terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Jangan lupa nyalakan locengnya. Dua kali ya, Syekh? Tak apa-apa, Syekh. Kan? Auto kena play? Auto play lah. Kalau auto play ni, abang nak mainkan video ni seterusnya. Dia bergerak sini. Kalau bukan auto, abang kata kan? Haji, data sikit. Video apa? Apa? Apa?